What's this? Sorry, sir. You're coming with me tomorrow to get rid of this baby. No, sir. No? No. So you want to try to blackmail me and my family with this baby? Is it? No, sir. No, sir. After all that we've done for you? Is this how you choose to repay us? Is it? Is it? Is it? Dah berapa lama kau kerja untuk dia orang? Aku tak kerja untuk diorang lah. Well, you're just gonna stand here and let them take the boy away. Kita ada cakap apa lagi? And that guy, Izzat Omar, he's not really on the run, is he? Firman? Is there any evidence left behind? Yeah, the evidence can be found. Honey, Sir. what's the story? Menurut pasukan CSI, mereka syak mangsa telah diracun. Kulit mangsa berwarna merah dan terdapat bau bitter almond. Mereka syak Encik Lana yang meninggal akibat keracunan cyanide. That probably led to hypoxia which lead to his death. Mereka dah bawa mangsa ke lab untuk otopsi dan toxicology test. Ada khabar tentang pembantu rumah mereka, Chris Parilla? Belum lagi, sir. Kita dah cek bilik dia. Baju dan beg dia dah tak ada. Dan dalam master bedroom diorang, saya jumpa screwdriver yang digunakan untuk memaksa buka laci. Mr. Siang berkata bahawa pasport Grace disimpan di dalam. Motif? Kita belum pasti lagi. Tapi kita jumpa ni. Grace dah kerja dengan keluarga gua selama 3 tahun. Kerja dia okey. Ya, dia pekerja yang baik. Pernah ada masalah ke? Tak pernah pun. Sekejap. Kenapa lu tanya gua pasal Grace? Lu fikir yang dia yang bunuh suami gua? Mrs. Yang, kita tak tuduh siapa-siapa. Siasatan masih ongoing. Mrs. Yang, awak tahu di mana Grace mungkin berada? Dia ada kawan? Grace jarang keluar. Dia selalu mention kawan dia Roliza. Gua dengar dia kerja tempat gunting rambut. Joshua, mereka bukan cakap dengan lu. Grace, ada boyfriend tak? Kenapa lu tanya? Kita jumpa ni. Apa lu cakap? Yang suami gua dengan Grace? Yang, no. Mrs. Yang. Maaf. Kau tak nak cakap lagi. Okey, kita tahu yang Iza boleh menyalakan benda di sekeliling Iza. Di depan Iza ada 3 bola kain. Doktor nak Iza nyalakan bola-bola tu di depan doktor. Boleh? Iza boleh cuba. Great. Cubalah. Pakai goggle dulu Okay. Go.
Apa kata kita buat ujian yang lebih mencabar? Iza rasa Iza boleh nyalakan benda ni? Okey, jap. Iza boleh nyalakan walaupun Iza tak nampak benda tu? Mungkin Iza boleh. Okey. Doktor tahu yang Iza boleh lakukan ni. Doktor tahu Iza boleh lakukan ni semua. Iza nak cuba kuat lagi. Lagi kuat lagi je. Lagi. Okey, doktor rasa cukuplah untuk hari ini. You, malam ni kan date night kita. Sorry. I ada kerja sikit lah. Apa lah yang you obses dengan dia ni? Izzat Omar masih kat luar sana. Kes ni masih belum settle. I bukan obses. Just doing my job. Nak I tolong tak? Okay? Mungkin boleh kasih I perspektif baru. Okey, bilang I. Menurut statement Kamsani Aris, dia ternampak satu van hitam masuk lorong di mana factory dia berada. Ya, Izzat punya accomplice lah. Itu apa yang orang cakap. Itu apa yang diorang nak kita fikir. No, itu apa yang terjadi. Firman gaduh dengan Izzat, lepas tu dia knock out. Lepas tu Izzat dapat larikan diri. Tapi takkan senang macam gitu je. Firman yang I kenal takkan biarkan benda macam ni terjadi. Think about it. Izzat Omar, lepas tu Daniel Abdullah. Dua penjenayah tau dapat larikan diri. Lepas tu Firman buat macam tak ada benda je. So, you nak cakap Firman terlibat dalam kes ni? Dah lah. I tak tahu apa lagi nak fikir. So there's no cyanide in the stomach? None. We've taken skin samples and all. There are large traces of cyanide, but there's no sign of ingestion or anything. It's like his body poisoned itself. Well, we all have small traces of cyanide in our bodies because of the food we eat, like soya, spinach, almonds. Somehow, Mr. Young's cyanide levels increased exponentially to a deadly level that actually killed him. Okay, thanks, David. Welcome, sir. Body is poisoning itself like that. Kau rasa si Grace pada dia tu gifted? Kau pergi tanya Maya? Sir, the information you asked for. He's still in town? Yes, sir. Coxworth Hotel. The room informations are in the file. I have checked his details. He's actually flying off tomorrow night, sir. Good job. Thank you, sir. Apa gift dia? Dia toxikinetic. Dia boleh mengawal toksin sekeliling dia. Increase, decrease. Satu gift yang menjadi andaian orang tapi tak pernah ada bukti sampai sekarang. Apa yang dia boleh buat dengan gift dia sangat menakjubkan. Tapi dia tak tahu macam mana nak control gift dia. Itu yang membuat dia bahaya. Dia akan bahayakan ramai orang di luar sana dan termasuk diri dia sendiri. So bring her in. Fast. Just do me a favor. Be careful with her. Sebab dia salah seorang gifted one yang paling bahaya yang pernah saya jumpa. I'll do my best. Excuse me po. Ikaw ba si Grace? May tanong ko lang. Paano mo ako nakilala dito? Wala pong di nakakilala sa inyo eh.
Narinig ko po na kung may problema ako, pwede ko po kayong tawagan. Tsaka narinig ko po yung ginawa niyo sa boyfriend ni Evelyn nung nagtakot po siyang ipagkalat yung nude pictures niya sa internet. Yung lalaking yun. Dapat sana binugbog na natin yan dati pa eh. Dala niyo po ba yung hiningi ko? Dala mo bang pera? Opo. May konti tayong pagbabago sa presyo. Bakit po? Di ba? Gusto mo ng mas mabilisan. Yun lang po natitira sa akin pera eh. Wala na po ako. Meron ka pang pwedeng maibayad sa akin. Alam mo nang gusto mo, di ba? So alam mo nang gagawin mo. Ano pa inaantay mo? Yan ang gusto ko sa babae, yung lumalaban. What do we have here? Based on the rashes on his hands and report that he was convulsing and vomiting blood. Poisoning? Cyanide? No, arsenic. Awak kenal siapa dia? Nama dia Ricardo Villanueva. Orang cakap dia macam fixer untuk orang Filipino kat sini. Asisten dia confess, dia cakap Ricardo jumpa Grace kat sana sebelum dia bunuh Ricardo kat sini. Grace nak jumpa dia buat apa? Ricardo buatkan dia pasport baru. Bang, saya tak makan. Habis sekarang ni. Syawal, lepas ni kita balik, ke? Syawal nak main game. Syawal nak main game. Syawal, satu hari dah main-main. Lepas tu kita dah makan banyak ni. Takkan nak main game lagi? Adik. Syawal nak main game. Syawal nak main game. Okay, kita main game. Habiskan makan, lepas tu kita pergi arcade. Betul. Betul. Okay, habis. Makan. Makan dulu. Makan, main. Adik. Adik diam. Doktor. What's happening? Aku tak tahu. Kenapa? Ada benda yang tak kena dengan reality simulation. Nak ambil ni.
Habiskan cepat. Pergi. Habiskan ni cepat. Makan lah, makan dulu. Lepas tu pergi market. Blood pressure, adrenaline. Stabilizing. Hello? Grace, I know it's you. Are you okay? I'm sorry. I didn't mean to do it. I swear. I believe you. Please tell me where you are. Let's meet. Please, we shouldn't. It's dangerous. Things always get better when we meet, right? Officer Firman, saya perlu statement awak untuk buat laporan. Silakan. Bila saya sampai dekat kilang Kamsani Aris, Izzat Omar sedang gunakan anak Kamsani, Taufik, sebagai tebusan. Saya cuba berunding dengan Izzat untuk lepaskan Taufik. Bila Izzat sedang berbual dengan saya, Taufik ambil kesempatan untuk lepaskan diri dan lari ke ayahnya. Izzat marah dan saya terus tembak Izzat untuk selamatkan mereka. I thought I had him. Tapi peluru yang saya tembak hanya terkena sipi baunya. Dia terus bangun dan kami bergelut. Saya cuba tahan Izzat. Lepas tu kami berbalas tumpukan, tapi Izzat terlalu cepat. He managed to put me in a chokehold. Saya cuba lepaskan diri tapi saya terus pitam. Bila saya sedarkan diri, Izzat dah tak ada. Dr. Lina. Cik Fansuri, buat apa kat sini? Saya ada delivery. Doktor? Oh, saya sebenarnya ada kawan yang kerja kat daerah ni. Saya gunakan office Doktor. saya nak bawa. Doktor dah fikirkan jumlah yang saya minta? Jumlah? Doktor nak buat kajian dengan Izzah kan? Ingat tak? Ya. Saya dah jumpa orang lain dah. Patut tak dengar apa-apa. Saya ni tak susah, doktor. Kita boleh bincang. Doktor offer saya sikit pun, saya ambil. Boleh buat sekolah Izzah kan? Okey. Kalau ada peluang lain untuk saya buat kajian dengan Izzah, saya akan telefon Cik Fansuri ya. Jangan malu-malu tak? Telefon tak?
And you are? Miss Maya wants to meet. Bila Firman bagi tahu saya yang awak nampak kita ambil Daniel, saya kecewa. Tapi masa itulah saya tahu yang awak ni seorang polis officer yang handal. You want to hire me? Tak, saya tak nak hire awak. Dan saya rasa kalau awak ada pilihan pun, awak tak nak join saya. Why do you say that? Because you don't trust me. Saya tak pernah cakap tu. Tak perlu nak cakap pun. Dah lama saya perhatikan awak. Seberapa lama awak perhatikan gerak-geri saya? I've got nothing to hide, Inspector. Let's keep it simple. Kita tak payah nak buang masa lagi. Awak tanya saya apa yang awak nak tahu, and then we'll go from there. Selama ni Izzat Omar dan Daniel Abdullah dengan awak? Yes. Dan siapa yang memberi awak kuasa untuk buat itu semua? Saya rasa tak ada siapa yang boleh buat benda macam tu kecuali saya. Legasi bapa saya ialah untuk memahami dan mengkaji tentang the gifted ones. Mungkin legasi saya ialah untuk penjarakan mereka. So, when can I see this prison of yours? Itu lain kali kita boleh cakap. Oh, kawan saya kena rompak dekat hotel di mana Kenji jumpa awak tadi. Tak sangka kan? Mungkin perompak tu lalu awak berdua, tapi awak tak perasan. Doktor marah dengan Iza? Tak. Doktor cuma kecewa je. Pasal ayah Iza? Tak. Sebab Iza tipu doktor. Saya tak tipu, cuma... Iza tipu dengan doktor. Jadi consent form yang Iza pas dekat doktor hari tu, bukan bapa Iza yang tanda tangan kan? Iza tiru tanda tangan bapa Iza. Kalau Iza tak tipu, doktor masih nak kerja dengan Iza ke? Ayah Iza tak faham Iza macam doktor. Tak ada orang pun faham Iza. Iza perlukan ni. Tapi Iza takut. Iza takut dengan diri Iza sendiri. Doktor seorang je yang boleh tolong. Kalau Iza terpaksa bohong semata-mata nak doktor tolong, Iza sanggup. Please, doktor. Jangan hentikan apa kita ada ni sekarang. Okey. Kita buat ni sama-sama, okey? Grace. I'm sorry. I really didn't mean to hurt him. I know. I know. I didn't know where to go. Listen. I'm here now. You'll be all right. Is it true? We'll get through this together.
Who's Marie Laka Nilau? Where did you get that from? I got this. From? Where are you planning to go? I don't know. Let's leave. Together. You can't. What about your school? I can leave it all behind. Well, where are we going to go? We'll find out. I just need to get home, get my passport, get some money from my dad's safe, and we can go anywhere we want. Anywhere. Joshua, but your whole life is here. My whole life revolves around us right now. All three of us. Bang pergi mana tadi? Syawal tangkap burung. Syawal tangkap burung. Ha kan, tengok tu. Kan dah berpeluh tau. Tak payah dah duduk sini main bubble. Duduk sini sudah. Adik, main game. Okey, kita main game. Kau nak main game apa? Game gelap. Oh, game gelap tangkap. Blindfold. Tangkap. Adik. Tak nak lah, game lain lah. Adik main game. Okey. Main game gelap. Okey, kita main. Okey, Kita main game ni. Okey, tunggu. Adik. Kat sini, bang. Sini, doktor kat sini. Bang, kat sini, bang. Adik mana? Okey, depan sikit. Mana adik? Sikit je. Mana adik? Adik jangan lari. Adik jangan lari. Lepas adik. Adik jangan lari ya. Ini bukan adik. Kenapa ni? Buka baju ni. Set 200. Cepat! Okey? Clear. Okey? Up to 300. 300 up. Set. Ready. Clear. Bang. Bukan adik. Itu bukan adik. Bang. Kata nak main game gelap. Kenapa dah buka blindfold? Apa give up? Mana tadi blindfold tadi mana? Itu bukan adik. Tadi diri. Apa mana ada? Adik kat sini lah. Dia kata nak main-main lagi lah. Ini adik. Ini adik. Ni kita main. doktor. Kita main lagi. Tunggu kau, Him. Otto. Korang okey? Reboot the system. Firman, Yuda kenapa ni?
to follow you. No, you can't follow me inside. Please, just stay here. Grace, what are you doing here? You were taking a long time. I thought I'd check. I'm fine. Come, let's Lu tengah buat apa ni? What have you done? Is this how you repay my kindness? Answer me! Mak, aku cintakan Grace. Lu tahu apa pasal cinta, ha? Jadi, sekarang lu nak pergi mana? Kau tak tahu, Mak. Habis, sekolah lu macam mana? Kawan-kawan lu? Keluarga lu? Macam mana dengan Mama? Lu sanggup buat semua ini pasal dia? You're not getting away with this. Ma, jangan, Ma, tolong. Lepas! Joshua, please just let her do it. You shut up! Ma, Grace tak sengaja buat. Lepas! Lepaskan! Lepas! Joshua, are you okay? Hey, Joshua! Hey! Call the ambulance. Hey, Joshua! Hey, Joshua! Joshua! Grace, stop it, Grace. Grace, I said stop it! Now! Grace. Grace, stop. Stop. Firman? I don't think she'll make it through the night. Awak okay? Yeah. I'll be okay. I saw it. Huh? Saya nampak event tu terjadi. 30 minit sebelum ianya terjadi. Oh, that's good. It's a start. Ni semua sebab pertolongan awak. So, saya jumpa awak esok? Yeah. I'll see you soon. Bye. Ma'am, the maid didn't survive. What an incredible waste of talent. So apa? Kau cakap diorang dua kena culik? Saya cakap takkan kebetulan je dua penjenayah dapat larikan diri macam gitu je. Tambah sebarang bukti, tambah sebarang kesan. Kedua-dua jenayah ni kongsi dua benda yang sama. Van hitam ni dan Firman. Saya tak tahu sama ada dia tolong diorang larikan diri atau dia tangkap diorang sendiri. Itu saya tak tahu.
Tapi susah nak nafikan yang benda macam gini is very suspicious, sir. What about the van plates? I've traced the van to a parapsychology department in candida condition. Nama Terence Tong. Kenapa kau tunjuk aku ni semua? Saya tunjuk sir sebab saya nak sir tahu. Yang saya takkan berhenti untuk investigate benda ni sampai saya dapat mencari kebenaran. Walaupun tu bermakna saya terpaksa jatuhkan Firman satu hari nanti. Do it. Yes. It's time. Otak dia pelan-pelan dah tak boleh terima reality simulations. Macam darah putih yang tak boleh lawan infection. Mimpi dia akan pelan-pelan menjadi mimpi buruk dan satu hari nanti dia akan tahu yang dia ada dalam mimpi. So kalau kita tak buat apa-apa pasal ni sekarang, dia akan masuk void dan tak akan bangun selamanya. Macam mana kita nak hentikan mimpi-mimpi buruk ni semua? Kita boleh naikkan glantamin dan juga dopamine level dia. Tapi ni semua hanya cara penyelesaian sementara. Saya tanya awak macam mana nak selesaikan dan awak dah bilang saya, so just do it. Firasat Firman semakin kuat. Saya tak tahu sampai setakat mana tapi firasat dia memang semakin berkembang. Dan pastikan perkembangannya dihentikan. Ejek samut. Azan. Nah, ni nak pergi Jurong. Okey. Kuat. Kuat Okey, lagi. Cuba. Suka ah? Sakit naik atas. Ejek semut. Siapa sakit naik atas. Ejek semut. Siapa sakit naik atas. Hey, ejek semut. Siapa sakit? I made a purchase at $1 million. Tell me, what did I do to deserve such a huge discount? A token of goodwill for bigger potential deals in the future, perhaps? Хорошо. Очень хорошо. Is it as powerful as you claimed it to be? I'll let you find that out for yourself. Just in case things get out of hand. Забирайте.